أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana Allah subhanahu wa ta'ala masih memberikan kita nikmat Islam dan iman. Alhamdulillah. Sama-sama kita mensyukuri nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, saya akan membicarakan tajuk pada hari ini, yaitu kenikmatan bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Apakah maksudnya? Kata Allah Subhanahu wa taala yang mafhumnya, arti ayat Al-Quran yang saya bacakan tadi ialah, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, kutibah, telah diwajibkan ke atas kamu, telah diwajibkan ke atas setiap individu Islam, setiap individu Islam, alaikum. Apa yang diwajibkan kata Allah Subhanahu wa taala? As-siyam, yaitu berpuasa genap sebulan pada bulan Ramadan, yaitu berpuasa ya. Berpuasa maknanya di sini ialah dari segi istilah menahan diri kita ini daripada makan dan minum. Satu. Dua, dan menahan diri daripada makan dan minum pada siang hari pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan Hijriah kan, Syaban, Ramadan. Lepas tu Syawal itu ialah hari 1 Syawal itu haram berpuasa ya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan, kama kutiba alaikumusiyam, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan kepada kita, kepada umat terdahulu, kama kutiba alaikumusiyam, kutiba alaikumusiyam Allahu Akbar. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan puasa ini kepada kaum-kaum yang terdahulu. La'allakum tattaqun, yang mana hasil daripada puasa Ramadan ini dia akan menghasilkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu takut, penuh penghambaan, penuh merasa hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Walillah mentuangkan yang berpuasa ini iaitu mendapat nikmat paling, iaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan syarat macam mana hendak mendapat darjat takwa itu? Tidak lain dan tidak bukan ialah kita berpuasa kerana lillahi ta'ala. Tidak akan ada orang berpuasa melainkan lillahi ta'ala. Dia mesti lillahi ta'ala. Nawaitu sama ghadin an adai fardi syahr Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala, kerana Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Kita mengerjakan ibadah puasa ini lillahi ta'ala, kerana Allah Subhanahu wa taala. Yaitu macam mana ke puasa awam ini? Puasa awam ini ialah mereka yang, yaitu setiap individu Islam yang hanya berpuasa sahaja di siang hari, menahan makan dan minum. Allahu Akbar. Tapi puasa yang lebih khusus lagi ialah menahan lidah ataupun panca indera kita ini daripada berkata-kata yang, kalau pakai mulut, berkata perkara yang boleh mendatangkan dosa atau boleh mengurangkan pahala. Kalau mata ini, kita kawal mata ini supaya tidak melihat perkara-perkara dosa ataupun perkara-perkara yang boleh mengurangkan pahala puasa kita. Allahu Akbar. Ini berat kan? Ini lagi berat. Ini khusus wal khusus. Khusus lagi itu puasa para nabi yang itulah. Lillahi ta'ala. Puasa para nabi, tuan-tuan dan puan. Puasa orang awam menahan makan dan minum.
Allahu Akbar. Itu pun susahan. Pukul 12 lapar. Pukul 12 lapar. Pukul 12, pukul 1 bertambah lapar. Pukul 2 bertambah lapar, bertambah-tambah lapar. Pukul 3 bertambah lagi itu lapar. Pukul 5 bertambah-tambahlah lagi lapar dan dahaga. Pukul 6 boleh tahan lillahi ta'ala. Tapi bagaimanakah kita supaya dapat menahan lapar dan juga dahaga ini bagi yang awam? Maka kita dianjurkan untuk meningkatkan ibadah kita pada bulan Ramadan. Subhanallah. Apakah ibadah-ibadah itu? Ibadah-ibadah itu, tuan-tuan dan puan, adalah ibadah sunat, ibadah dan juga ibadah yang wajib lah. Ibadah sunat ini banyak. Ibadah wajib seperti puasa itu sendiri pun sudah wajib. Salat fardu itu wajib. Salat yang dituntut itu adalah seperti salat duha, salat sunat rawatib, dan salat sunat apa lagi? Macam salat sunat fajar. Allahu Akbar. Subhanallah, Allahu Akbar. Apakah perkara sunat yang biasa? Zikirlah, membaca Al-Quran. Apa lagi? Menolong orang, bersedekah, berkata yang mulia, tanpa menyakitkan hati orang, memberikan cadangan-cadangan yang bernas. Subhanallah. Sebab kita tahu bila kita berpuasa ini, tuan-tuan, kita akan mengelakkan diri, kita coba elakkan diri kita ini daripada berkata yang tidak bernas. Berkata yang bernas yang boleh memberikan orang lain rasa gembira. Subhanallah, Allahu Akbar, alhamdulillah. Ataupun kita bersama-sama, kita mengajak rakan-rakan bersama untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita membuat satu program sedekah Ramadan. Kan sebelum Ramadan, apatah lagi sekarang ini ramai yang dalam kesempitan. Subhanallah, Allahu Akbar. Kemudian kita tolong orang, kita sedekah, pergi beli beras bagi sama orang. Subhanallah. Pengorbanan itulah, ya Allah Akbar. Membaca surah Al-Fatihah, memperbaiki surah Al-Fatihah, mentadabbur surah Al-Fatihah, mengajarkan orang tentang isi kandungan Al-Quran, tentang sunnah Rasulullah SAW, mengamalkan sunnah. Itulah contoh-contoh dan juga perkara sunnah yang kita akan dapat belajar lillahi ta'ala. Itu pun dapat pahala, tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian, pada bulan Ramadan ini. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar walillahil hamd. Berzikir, berselawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Kita ajar orang-orang awam tentang perkara wajib salat, perkara sunat dalam salat. Kita mengajar tentang ilmu muamalah, kita mengajar tentang ilmu munakahat, kita mengajar tentang ilmu usuluddin, kita mengajar tentang ilmu apa lagi, ilmu apa? Matematik, sains, geografi, sejarah, sirah nabawiyah. Subhanallah. Kita ajar. Itu semua, tuan-tuan dan puan, adalah mendatangkan pahala kepada kita. Subhanallah. Padahal lagi, sebab semuanya ada isi kandungan itu dalam Al-Quran. Subhanallah. Kita mengajak ke arah kebaikan. Itulah namanya ke arah ketakwaan. Selain itu, pada siang hari kita menahan itu, selepas kita berbuka pula kita menghidupkan malam Ramadan seperti tarawih, salat sunat tarawih. Kita lihat hukum hakamnya. Apa kata Imam Syafi'i tentang salat tarawih ini? Bagaimana para sahabat melakukan, bagaimana para tabi'in, bagaimana ulama-ulama yang dahulu melaksanakan. Kita akan ikut sahaja untuk perkara yang baik-baik ini. Subhanallah, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan dan puan, untuk mencapai darjat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala ini, kita kena niatkan 100% lillahi taala. Bila kita salat lillahi taala, tuan-tuan dan puan, 3 perkara Nabi Muhammad SAW telah maklumkanlah bahwa ada 3 perkara yang kita melaksanakan satu perkara ini karena oleh 3 perkara. Keduanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. 1, karena kita merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita melakukan ibadah ini karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita melakukan ibadah itu karena kita sayang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketiga,
kita merasa berharap sangat-sangat kepada Allah Subhanahu wa taala, cara beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi Rasulullah paling sukalah kita mendatangkan di hati kita ini adalah rasa cinta, rasa sayang kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Puasa Allah suruh, subhanallah. Kita ikut solat, kita melakukan solat ini kerana arahan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita akan jadi mencapai derajat takwa. Subhanallah. Jadi saya rasa itu saja saya punya perkongsian. Dan saya akan baca satu hadis lagi ialah man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dzambi. Subhanallah. Allah Maha Pengampun, tuan-tuan puan ya rahmatullah sekalian. Yaitu kata Allah Subhanahu wa taala pada hadis kan, man shoma Ramadan, kata Rasulullah, imanan ini tuan-tuan yakin ini adalah arahan Allah Subhanahu wa taala. Saya akan lakukan. Wahtisaban, melakukan berpuasa bersungguh-sungguh, menghisab diri dia. Ya, dengan cara meninggalkan perkara-perkara yang boleh mendatangkan dosa atau mengurangkan dosa dan mengamalkan perkara yang boleh menambahkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, menambahkan pahala berbuat baik yang seperti yang saya sebutkan tadi. Ghufira ma taqaddama. Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan ma taqaddama min dzambi, segala dosa-dosanya yang lepas, subhanallah. Insyaallah Allah akan ampuni dosa kita ya Allah. Jadi saya rasa itu saja perkongsian saya. Semoga anda rasa yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, yang kurang pada diri saya sendiri, insyaallah dia sebenarnya untuk kita semua, insyaallah untuk mencapai derajat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa subscribe Kira Now Studio. Terima kasih.